Hai semua, kebanyakan orang yang ada masalah jerawat ataupun bintik hitam kat muka terdiri daripada golongan yang ada kulit berminyak ataupun kombinasi. Orang-orang yang berkulit kering kadang-kadang pun boleh alami T-zone yang berminyak sekali-sekala disebabkan faktor macam pemakanan, lifestyle ataupun cuaca. Dan tiap kalilah minyak melebih-lebih bertepek kat atas muka, kita tahu kejap lagi memang confirm keluar satu masalah. Mesti keluar masalah saat gini. Jerawat, whitehead, blackhead, nah, tunggu je lah. Bila muka ada masalah, cabang, walaupun ada jerawat sebiji je kat muka, confidence terus jatuh. Segan nak hadap dunia, nak hadap cermin pun abang segan lah. Dan sebenarnya ramai lagi orang kat luar sana yang tak tahu cara betul untuk handle ataupun atasi masalah kulit berminyak ni. So hari ni abang nak test dan tunjuk satu range penjagaan muka terbaru daripada Simple, iaitu Daily Skin Detox, yang dirumus khas untuk bantu kawal masalah minyak berlebihan kat muka. Tahu tak kenapa? Sebab range penjagaan muka ni gunakan witch hazel, thyme dan juga zinc sebagai bahan utama dalam produk-produk ni, dan semuanya membantu untuk kurangkan masalah minyak dekat muka. Tak digunakan salicylic acid, alkohol ataupun apa-apa ingredient lain yang kasar pada muka. Jadi korang tak perlu risau yang range ni akan merengsakan muka korang, okay? Dan ke akhir video ni abang akan buat blotter test untuk tunjukkan result dia sama ada set penjaga muka ni bantu untuk kau minyak kat muka ke ataupun tidak. Harap-harapnya nampaklah resultnya kan. Maklumlah abang ni kulit kering. Okay, jom. Okey, jom mula. Selalu tiap pagi, kalau abang rasa muka abang ni macam kotor, tak bersih sangat, abang akan gunakan pencuci muka macam purifying facial wash ni. Kalau tak kotor sangat, abang bilas pakai air je muka ni, okey? Pagi-pagi, sebab abang ni ada kulit kering, tapi waktu kita tidur, biasanya muka kita tak terdedah pada banyak kotoran macam bila kita kat luar rumah. Cuma, cuci muka waktu pagi ni bukan benda yang wajib bagi abang. Sebab sebolehnya lah abang nak kekalkan seciput kelembapan yang ada dekat muka abang ni bila bangun pagi. Tapi kadang-kadang tu bangun memang muka rasa rimas, waktu-waktu macam ni memang abang akan cuci muka. Bangun pagi, kalau abang rasa muka ni macam kotor, abang akan gunakan purifying facial wash daripada Simple ni. So macam korang boleh tengok, pencuci muka ni tak berbuih. Biasanya kalau pencuci muka tu berbuih, kita boleh agak sikit yang pencuci muka tu bakal buatkan kulit kita rasa kering sikit, cekang sikit, terutamanya untuk orang yang berkulit kering, oily skin. Orang yang kulit berminyak selalunya tak berapa rasa benda ni. So dari segi ingredient, pencuci muka ni gunakan SLS, sodium lauryl sulfate, sebagai surfactant dia. Bahan ni agak kontroversi sikit sebab ramai orang yang pakai produk yang ada kandungan bahan ni kata benda ni mengeringkan kulit muka diorang. Tapi ada juga setengah orang yang pakai dan tak ada masalah kat muka diorang, dan tak ada masalah dengan produk yang mengandungi bahan ni. So kesimpulan dia apa? Bergantung pada kulit korang masing-masing. Kalau korang selama ni dah pakai pencuci muka yang ada kandungan SLS ataupun SLA dan tak pernah timbul masalah kat muka bakal oleh produk tu, then teruskan je. Apapun kulit kita semuanya tak sama kan lain-lain. So dengan pencuci muka ni, abang tak rasa kulit muka abang kering. Walaupun dia ada SLS, abang macam kagum sekejap dan fikir kenapa. Bila tengok balik list bahan dalam pencuci ni, baru nampak oh, dia ada banyak bahan yang melembabkan dalam produk ni. Muka abang tak ada rasa tegang, tak ada rasa cekang. Lepas cuci still rasa lembab. Selepas cuci muka, abang pakai benda lain yang patut macam toner, essence, serum. Dan lepas tu abang akan gunakan SOS Clearing Booster ni. Abang cuma apply dekat bahagian T-zone muka abang ni dan bahagian-bahagian yang ada masalah saja, bukan kat satu muka, okay? Produk ni akan buatkan bahagian kita letak tu rasa kesat, rasa matte serta merta. Dan lepas tu akan kawal minyak dekat bahagian tu, okay? Maksudnya produk ni takkan bagi minyak berlebihan dihasilkan dekat bahagian-bahagian tu. Ya ke? Nanti kita check. Booster ni dalam bentuk gel, ringan je texture dia, so tak buatkan kulit rasa lemas ataupun melekit-lekit, tak ada. Banyak bahan bagus dalam ni, witch hazel, thyme, zinc, niacinamide. Memang semuanya bahan-bahan yang bantu kawal minyak dan cerahkan parut ataupun bintik-bintik hitam kat muka. Sekarang abang nak pakai makeup sikit sebab abang ada nak record video. Selalunya bila pakai makeup, bahagian T-zone abang ni akan jadi berminyak sikit. So memang perfect untuk test produk ni hari ni. Kalau nanti muka abang T-zone ni tak berapa berminyak, maksudnya produk ni berkesan. Excited nak tahu. Okay, abang dah selesai pun buat video. Dah lebih kurang dalam 5 jam dah berlalu. Abang nak test tengok kulit muka ni condition dia macam mana sekarang. So abang akan pakai blotting paper untuk test keadaan kulit abang ni macam mana sekarang, okay? Wow, tak banyak minyak guys, hampir tak ada minyak. Selalu kalau abang pakai makeup, memang nampak T-zone ni macam bola disco jugalah.
Not bad, not bad. Macam berkesan je produk-produk ni. Okay, tak apa, kita teruskan dulu hari kita, okay? Okay, so sekarang dah masuk waktu Zohor. Abang nak solat, so kena cuci dulu muka ni. Dan abang akan pakai Clear and Matte Cleansing Wipes. Abang bukan peminat wipes, tapi ada masanya lagi senang kita pakai wipes daripada cuci muka. Contohnya bila kat luar rumah, masa shopping ke, tengah road trip ke, office dan sebagainya lah. Kalau nak pakai wipes pun, pastikan wipes yang korang pilih tu ingredients dia tak ada alkohol dan fragrance dia tak tinggi, okay? Simple punya cleansing wipes ni bukan je tak ada semua bahan-bahan tu, tapi ada banyak gila bahan-bahan yang bagus dalam ni. Witch hazel, thyme, zinc, niacinamide, vitamin E. Tak ada fragrance, tak ada essential oil. So kalau kulit korang sensitif, insyaAllah korang masih boleh pakai. By the way, masalah di mana abang tak suka pakai wipes tu bukannya sebab wipes tu tak bagus sangat, tapi sebab orang yang pakai wipes biasanya tonyo kasar-kasar macam ni kat muka. Dan benda tu lah yang mempercepatkan pengeluaran kedutan kat muka korang tau. Ingat, jangan kasar-kasar tonyo wipes ni. Buat je pelan-pelan, tanggal juga nanti. Wow, boleh tahan makeup wipes ni. Dia dah buang semua makeup abang dengan bersih eh. Tak ada sisi tinggal pun. Just nak confirm betul-betul bersih, abang akan cuci lagi sikit dia dengan gunakan purifying facial wash. So sekarang abang pakai produk lain, toner essence serum. Lepas tu abang akan apply lagi sekali SOS Clearing Booster ni. Okay guys, dah sampai masa untuk final test kita. Abang dah selesai dengan hari abang. Sekarang nak siap-siap pergi mandi dan tidur. So kita buat blood test lagi sekali, okay? Tengok macam mana keadaan muka kita di penghujung hari. So kita nak buat second blood test. Pula lepas seharian still tak banyak minyak dekat muka weh. Ya, abang dry skin, memang tak banyak minyak kat muka. Tapi macam abang cakap tadi, selalunya bila abang pakai makeup, T-zone abang memang selalu akan berminyak. Tapi macam korang nampak hari ni, tak banyak minyak yang melekat pada blotting paper ni. Macam tak ada pun ada. Wow, maksudnya semua produk yang kita pakai hari ni, facial wash, SOS booster dan cleansing wipes, semuanya ada hasil. Memang bantu kawal minyak kat muka. Tepuk tangan. Syabas Simple. By the way, memandangkan dah guna 3 produk daripada Simple tadi, alang-alang lah abang cerita pasal satu lagi produk dia eh, iaitu Clear Pore Scrub. Ini sejenis physical exfoliator. Secara umumnya sesuai digunakan oleh orang yang berkulit kering atau yang ada kulit berminyak yang tak ada masalah muka macam jerawat, okay? Abang suka scrub ni sebab dia punya butir-butir tu halus sangat sebab dibuat daripada bamboo exfoliator. Tapi memang butir dia tu halus, okay? Tak kasar tapi masih efektif untuk buang sel-sel kulit mati kat muka. Bahan utama dalam ni sama juga macam produk-produk lain dalam range ni, okay? Sampai tahu betul-betul abang tak rasa kulit muka rasa cekang atau kering lepas pakai produk ni. Mungkin sebab ada glycerin yang bantu untuk lembabkan muka, panthenol, niacinamide dan juga sebab bambu exfoliator yang halus tu. Lepas scrub kulit memang rasa lagi smooth, rata gitu. Tapi ingat, seminggu cuma pakai 2-3 kali saja, okay? So guys, kesimpulannya, daily skin detox range daripada Simple ni memang berkesan lah. Bahan-bahan yang diorang guna dalam ni, zinc, thyme, witch hazel, semuanya memang membantu. Memang dibuktikan lah, membantu untuk kawal minyak kat muka kita. Memang hasil tu memang abang nampak hari-hari bila pakai produk-produk ni. Abang sarankan produk ni terutama pada korang kat luar sana yang ada kulit berminyak ataupun kombinasi, sebab nampak dia efektif untuk hilangkan whitehead, blackhead ataupun kulit kusam ni. Dan sebab dia kawal minyak, pori-pori kita secara tak langsung pun nampak lagi kecil. Untuk orang-orang yang kulit kering, nak cuba pun tak ada masalah sebab macam abang dah pakai berapa minggu tak ada naik masalah kat muka. Cuma ini bukan set yang paling optimum lah yang orang kulit pakai. Tapi kalau nak pakai, boleh je, tak ada masalah. Harga pun semua mampu milik. Penjawat awam ke swasta ke student ke, semua mampu je beli dan dijual kat drugstore je. Kalau korang tanya abang, favorite abang antara keempat-empat produk ni, SOS Clearing Booster ni seriously bagi abang sangat-sangat efektif kalau korang nak kawal minyak dekat bahagian-bahagian tertentu saja. Contohnya macam hidung korang je berminyak, ambil sikit dan sapu kat bahagian hidung je, masalah terlalu berminyak tu akan kurang, okay? Boleh letak dekat bahagian-bahagian tertentu saja. So abang suka dan memang nampak dia boleh kawal minyak kat situ, dia kurangkan masalah minyak tu. Kalau korang malas nak cuba benda-benda lain, satu benda yang korang kena cuba, ini dia. So kalau korang berminat dengan semua produk daripada Daily Skin Detox ni, jangan lupa pergi ke Watson's, Guardians ataupun farmasi berdekatan korang. Good luck dan selamat mencuba. So tu saja abang nak sampaikan hari ni. Harap video hari ni membantu sikit korang untuk buat pilihan kat luar sana. Jangan lupa like, komen dan share video ni dengan kawan-kawan korang yang lain. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.